Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat memandang serius isu penganiayaan kanak-kanak khususnya membabitkan seksual. Menterinya Datuk Seri Rohani Abdul Karim berkata pihaknya sedang memperhalusi cadangan yang diberi orang ramai bagi mewujudkan undang-undang mengenai pemilikan bahan pornografi dan penganiayaan kanak-kanak. Supaya finally we have one very good akta, and as protector of children, we should be memikir segala ini. But as I said, some kita tak terfikir because tak terjadi. Yeah. So now since ada dah kes-kes macam no, might as well we also think about it. Beliau mengulas kes pelajar Malaysia di United Kingdom, Nur Fitri Azmir Nordin, yang dijatuhkan hukuman penjara 18 bulan di London kerana memiliki lebih 30,000 imej dan video lucah kanak-kanak. Jelasnya, selepas Fitri selesai menjalani hukumannya nanti, dia seharusnya menjalani rawatan kaunseling. Beliau juga menegaskan ibu bapa perlu sentiasa memerhatikan anak-anak mereka supaya tidak cenderung ke arah kegiatan yang tidak sihat. Rohani ditemui selepas pelancaran program buku Happy Meal McDonald's di Ibu Negara pada Khamis.